Ustaz, ada soalan 3 lagi pada yang sempat, insyaAllah. Apakah hukum Ustaz sekiranya anak cakap kepada mak, sekiranya emak meninggal, anak tak akan ziarah? Yang keduanya, apakah hukum sekiranya anak perempuan dan lelaki berkahwin tetapi tidak menjemput emak dan ayah? Soalan seterusnya, Ustaz, bagaimana untuk kita rajin solat tahajud? Kadang-kadang bangun untuk buang air tetapi kembali tidur. Dan yang terakhir, Ustaz, apakah hukum apabila kita menuduh kawan kita memfitnah kita sedangkan kawan kita tidak melakukannya? Apakah hukum fitnah? Dan yang terakhir, Ustaz, waktu subuh elok ataupun sunat membaca ayat surah Sajadah dan surah Al-Mu'minun. Bagaimana kalau hanya baca surah As-Sajadah dibahagikan 2 rakaat, separuh-separuh, boleh tak Ustaz? Susah saya nak ingat. Saya nak minta kertas ni. Mohon maaf, saya tak boleh sebab ada kabel. Mohon maaf, beribu maaf. Anak cakap mak meninggal, anak takkan ziarah. Ini anak derhaka. Macam mana dia boleh cakap nanti kalau mak mati saya takkan ziarah, sedangkan kata Nabi, engkau gendong, kau dukung dia dari tempat engkau tegak, engkau bawa ke Makkah tawaf dan sa'i, tak dapat membalas satu jeritan dia manakala engkau keluar ke atas dunia. Sedangkan ada orang yang duduk di Yaman tapi dia lebih mulia daripada sahabat Nabi dan doanya lebih makbul. Siapa dia? Uwais Al-Qarni. Uwais sampai hari ini sorbannya, imamahnya masih ada lagi di Turki, di dalam satu masjid, menunjukkan Allah jaga sorbannya, Allah jaga namanya dan dikabulkan doanya. Oleh sebab itu jangan sampai anak-anak mengatakan kata-kata yang tak layak, membuat hilang amal di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Anak perempuan lelaki menikah tidak menjemput mak dan ayahnya, sama. Yang satu tak nak ziarah, yang satu pula tak nak jemput nikah. Derhaka dua-dua. Nauzubillah, huququl walidain. Oleh sebab itu mesti dikuatkan lagi kajian agama, mesti didalamkan tahfiz Qurannya, mesti dikuatkan akidahnya. Kalau tidak akan lahirlah anak-anak yang menderhaka. Nauzubillah. Bagaimana kita rajin salat tahajud, kadang bangun untuk buang air saja, padahal kita dah masuk ke bilik air, tinggal ambil wuduk saja. Oleh sebab itu mesti kita fahamkan sebelum tidur, ini malam terakhir saya tidur di dunia. Boleh jadi esok tak ada lagi di dunia. Bila kita nak sembahyang sallu salat al-muwaddi', ini sembahyang asar terakhir, selepas ni tak ada sembahyang, kita akan khusyuk-khusyuknya. Ini malam terakhir saya tidur, boleh jadi esok pagi saya mati. Maka kita kesempatan terakhir, ambil air wuduk, sembahyang, paksa-paksakan diri. Kalau sudah dipaksakan, biasakan sebelum tidur berwuduk, biasakan sebelum tidur ada niat tahajud. Siapa yang sebelum tidur ada niat tahajud, tertidur hingga azan subuh, maka tidurnya itu sedekah dari Allah SWT. Tapi yang setiap malam, sesekali boleh dilawan. Maka bunyinya tahajud. Tahajud artinya melawan. Wa minal laili, dari sebahagian malam, fatahajjad, lawan tidur, lawan kantukmu. Ambil air sembahyang, terus berwuduk, hilangkan kantuk mata, ambil air sembahyang. Pertama berat, kedua agak ringan, ketiga ringan sekali, lama-lama ringan. Nah, ini adalah jihad. Allah tolong orang yang berjihad. Walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Sesiapa yang bermujahadah melawan hawa nafsunya, kami akan tunjukkan jalan kami. Janji Allah, dan Allah kalau sudah berjanji, innaka la tukhliful mi'ad. Apabila kita menuduh kawan kita memfitnah kita, sedangkan kawan kita tidak melakukannya, maka ada orang yang masuk neraka bukan kerana mencuri, bukan kerana minum khamar, bukan kerana makan riba, tapi masuk neraka karena fitnah
fitnah. Ya'ti yaumal qiyamati bi salatin, dia datang pada hari kiamat sembahyangnya banyak, wa siyamin, puasanya banyak, wa zakatin, zakat infaknya banyak. Qad syatama hadza, tapi dia mencaci maki si fulan, wa qadhafa hadza, ini qadhafa, menuduh orang tanpa ada bukti, wa safaka dama hadza, memakan harta darah orang, wa daraba hadza, memukul orang. Maka diambil dosa orang itu, diberikan kepada dia, summa turiha finnar, dicampakkan ke dalam api neraka. Maka ada ungkapan fitnah lebih kejam daripada pembunuhan. Waktu subuh elok sunnah dibaca ayat di rakaat pertama surat Sajadah. Rakaat pertama alif lam mim tanzilul kitabi la raiba fihi min rabbil alamin. Rakaat kedua hal ata 'alal insani hinum minad dahri lam yakun syai'an madhkura. Tidak wajib, hukumnya sunnah, hadisnya sahih, Nabi buat pada subuh Jumat. Bagaimana bila tak hafaz? Tak wajib, cari ayat yang lain. Bila dia pakai baca setengah saja dapat pahala, tak lengkap dengan yang full. Dia nak dapat part time dia, kita tak fokus. Dalam proses belajar adakan musabaqah pelajar surah alif lam mim tanzil, supaya nanti manakala dia jadi apapun dia boleh akan menjadi imam solat subuh Jumat dengan membaca alif lam mim tanzil. Bagaimana kalau hanya baca surah As-Sajdah di bahagian kedua saja? Ini bukan bertanya, menawar. Oleh sebab itu maka ma la yudraku kulluh la yutraku kulluh. Kalau tak boleh buat semua, jangan tinggalkan semua. Cuba-cuba, dapat setengah, ikut setengah. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah tidak membebani kita lebih dari kemampuan kita. Okey Ustaz, Ustaz, soalan seterusnya. Ustaz, bagaimanakah sekiranya seseorang yang banyak melakukan dosa-dosa besar sedangkan dia bertaubat sebelum dia menutup mata, iaitu matilah, adakah taubatnya diterima dan dihapuskan dosa-dosanya di sisi Allah SWT? Soalan seterusnya, apakah hukum seorang ibu yang sentiasa mendoakan yang tidak baik untuk anaknya sedangkan anaknya tidak derhaka? Soalan seterusnya, bagaimanakah Ustaz hendak menghindari sifat pemarah, doa untuk tidak menjadi pemarah? Saya jawab dari yang akhir dulu. Ada satu hadis, bila engkau baca ini marahmu akan berkurang. Apa dia bacaannya? A'udzubillahi sami'il alim minasyaitonir rajim. A'udzubillahi sami'il alim minasyaitonir rajim. Cuma masalahnya bila kita marah, hadis ni pula kita lupa. Bila engkau marah, idza ghadiba wa huwa qa'imun falyajlis. Kalau dia marah masa dia sedang tegak, duduklah. Bila marah masa duduk, berbaringlah. Marah itu bagian dari kobaran api neraka. Maka padamkan api neraka marah itu dengan wudhu. Ambil air sembahyang. Ini yang diajarkan Nabi Muhammad SAW. Laisa syadidu bisur'ah. Orang yang kuat itu bukan orang yang menang bergulat. Siapa orang yang kuat? Man malaka nafsahu indal ghadab. Orang yang mampu mengendalikan dirinya manakala dia marah. Kalau nak menengok orang yang bijaksana, pandanglah manakala dia marah. Berapa banyak orang yang nampaknya alim, berwibawa, berilmu, tapi manakala marah, hilanglah martabat kehormatan diri. Dua, apakah doa seorang ibu dikabulkan Allah walaupun anaknya tak jahat? Ada seorang ahli ibadah namanya Juraij. Juraij bukan anak penderhaka, kerjanya hanya beribadah di Som'ah Temple, tempat ibadah dulu masa umat Nabi Musa. Tak ada kerja dia lain selain ibadah saja. Suatu ketika lalulah ibunya di depan Som'ah dan memanggil dia, ya Juraij. Juraij dalam hati berkata, sambut panggilan emak ke
atau berhenti ibadah. Kata Juraij, Allah lebih mulia daripada mak. Dia tak sambut. Panggilan kedua, ya Juraij, dia tak jawab. Panggilan ketiga, ya Juraij, dia pun diam terus beribadah. Keluar cakap dari mulut mak. Apa kata mak Juraij? Allahumma la tumithu hatta turihi wujuhal mumisat. Jangan matikan Juraij sebelum biji mata Juraij menengok perempuan tak baik. Ya Allah, jangan matikan Juraij sebelum matanya menengok perempuan tak baik. Menurut akal kita tak mungkin Juraij memandang perempuan tak baik, sebab dia tidak pernah keluar. Makannya dihantar ke dalam, minumnya dibagi, pakaiannya dibagi, dia hanya berzikir saja. Tapi rupanya doa dikabulkan Allah. Apa yang terjadi? Ada seorang perempuan pengembala kambing, maaf, hamil, ditangkap oleh orang kampung dan ditanya, siapa yang menghamili engkau? Perempuan itu menjawab, Juraij. Maka dihadapkan Juraij dengan perempuan yang jahat itu. Disitulah terkabul doa bunda. Biji mata Juraij melihat wanita yang jahat. Hampir mereka membakar tempat ibadah Juraij, tapi kata Juraij, tunggu, anak lahir baru kamu bakar, hancurkan tempat ibadah aku. Selepas anak lahir, Juraij mencucuk ujung jarinya ke pusat anak itu dan bertanya, man abuka, siapa bapamu? Anak itu menjawab, ra'il ghanam, bapakku adalah pengembala kambing. Sebenarnya di balik kisah ini Allah hanya ingin ceritakan betapa cakap seorang ibu diaminkan oleh para malaikat. Maka jangan pernah keluarkan cakap yang tak baik, kerana dia akan berenang dalam genangan air mata. Marah sekalipun, doakanlah. Semarah-marah kita cakap, oh engkau semoga menjadi marah, betul, tapi susah lah nak cakap baik kalau sedang marah. Tapi begitulah kesabaran seorang ibu. Yang dah lalu apa boleh buat, yang dah sudah berlalu kita minta ampun kepada Allah. Mudah-mudahan anak-anak kita menjadi anak-anak yang sukses dunia akhirat. Amin. Soalan yang pertama tadi tuan lupa. Ya. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha. Allah tidak memaafkan, mengampunkan satu dosa syirik saja, dia mengampunkan yang lain. Bila sudah Allah ampunkan yang lain, macam mana dosa-dosa itu? Illa man taba, kalau orang itu bertaubat, wa amana, beriman dengan baik, wa amila amalan salihah, dia beramal saleh. Kalau tiga ini dia lakukan, dia taubat, beriman dengan baik dan beramal saleh, yubaddilullahu sayyi'atihim hasanat, maka Allah ganti semua yang buruk-buruk dulu menjadi hasanat, menjadi kebaikan-kebaikan. Mudah-mudahan kita termasuk orang yang semua yang buruk-buruk dulu diganti Allah dengan yang baik. Amin ya Allah. Okey, soalan seterusnya Ustaz. Di manakah kedudukan seorang wanita yang tidak pernah berkahwin sehingga ke akhir hayatnya, kedudukannya di sisi Allah SWT? Yang kedua, bagaimana cara untuk membantu kawan yang bertatu untuk kembali ke jalan Allah? Dia risau dengan persepsi masyarakat kepadanya. Soalan yang ketiga, soalan berkenaan dengan harta pusaka. Bolehkah harta pusaka dibahagi sama rata lelaki dan perempuan apabila semua beri persetujuan, sedangkan kita tidak tahu keikhlasan mereka yang beri persetujuan? Setakat ini tiga dulu. Tiga soalan. Perempuan yang menjaga dirinya dari yang haram, nama sifatnya iffah. Doanya, Allahumma inna nas'alukal huda wat tuqa wal afaf wal ghina. Iffah, menjaga diri dari yang haram dan syubhat. Perempuan yang menjaga diri dari yang haram dan syubhat disebut dengan afifah. Sifatnya iffah, orangnya afifah. Bila dia jaga dirinya sampai akhir hayatnya, tak juga ada lelaki yang meminang, mati dia meninggal dunia, maka dia tetap mendapatkan syurga Allah Subhanahu wa ta'ala. Adapun perempuan yang tidak mahu
kerana menolak sunnah Rasulullah. Itulah yang ditolak oleh Allah Ta'ala. Hadisnya jelas, faman raghiba an sunnati falaysa minni. Sesiapa yang tidak ikut sunnahku, sunnah menikah, maka bukan umatku. Jadi betul, tak adalah guna nikah ni. Ini yang tak boleh. Tapi bila dia tunggu, tak juga datang. Yang muda tak datang, lelaki orang pun tak datang. Maka ini Allah jaga diri dia, dia tetap dapat balasan. Ada kitab ditulis oleh Syekh Abdul Fattah Abu Ghuddah dari Suriah, dari Syam. Judul kitabnya Al-Ulama Al-Uzzab Alladzina Atharul Ilma Ala Zawaj. 30 ulama yang sampai akhir ayat tak menikah kerana lebih mengedepankan, lebih mengutamakan ilmu daripada nikah. Di antaranya Imam Ibn Taymiyah, di antaranya Imam An-Nawawi, di antaranya pula Syekh penulis kitab Fi Zilalil Quran, Said Qutb. Perempuan pun ada yang tidak menikah hingga akhir hayat. Tapi bukan dia menolak sunnah. Yang kedua, tentang masalah tattoo. Hadisnya sahih, diriwayatkan dari sahabat Nabi Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu. La'anallahu al-washimat, Allah melaknat perempuan yang tukang buat tattoo. Wal mutashimat, minta buatkan tattoo. Wal mutanammisat, yang mencabut bulu mata. Wal mutafallijat, yang merubah-ubah bentuk gigi yang dah elok dia ubah. Kalau memang tak elok, ada setengah orang bila dia senyum kita pula takut. Itu boleh lah. Dia ubah dari yang tak normal kepada yang normal, tak apa. Tapi yang tak elok hanya memperturutkan hawa nafsu, maka dilaknat Allah. Wal mutafallijat wal mughayyirat. Kelima, mughayyirat, merubah ciptaan Allah lil husni, hanya untuk cantik saja, maka masuk dalam laknat Allah. Apakah yang sudah pernah berbuat tato dulu sekarang ada, meskikah dia gosok dengan api supaya hilang? Tak perlu, sebab wuduk dia tetap sampai. Kadang setengah yang masa muda dia dulu banyak buat dosa, dia ada tato semua. Di Jepun ada seorang pengikut Yakuza, dari mulai gelang tangan sampai gelang kaki semua ada tato. Tapi lepas tu dia taubat, hafaz Quran, dia jadi imam. Apakah kita yang jadi makmum ni berkata-kata, sah kata sembahyang aku imam tato ni? Ustaz, macam mana kalau ada orang bertato sembahyang? Dia ada tato, dia sembahyang, tak masalah. Yang masalah tu tak bertato, tak sembahyang. Usah buat masalah yang tak ada masalah. Pertanyaan soalan yang ketiga, ada anak lelaki 2 orang, anak perempuan 2 orang. Selepas ibu bapa meninggal dunia, keempat orang ni bersepakat nak bagi harta warisan, bagi rata, bagi sama 25%, 25%, 25%, 25%. Boleh ke apa tak boleh? Boleh bila cukup 4 syarat. Dalam fatwa Asy-Syabakah Al-Islamiyah, nama supervisor dia Syekh Abdullah Balfaqih dari Kuwait. Syarat yang pertama, keempat anak ini semuanya sudah akil balik. Kalau ada satu budak kecil atau gila atau bodoh, maka tak boleh, sebab mereka tidak ada ahliyatut tawarruk, tak ada layak untuk menyumbang. Yang kedua, dia tahu berapa bahagian dia bila dibagi menurut ilmu faraid. Maka kita mesti bagi tahu, bila awak pakai ilmu faraid, awak dapat 1 juta ringgit. Tapi bila bagi sama, awak dapat 500. Sebab bila kita tak bagi tahu, kita bagi rata ya. Lepas tu dia dengar dari orang lain, awak dapat berapa? Saya dapat 500,000. Oh, bila bagi faraid awak dapat 1 juta. Oh, kalau macam tu saya tak nak. Yang ketiga, bila dia sudah bagi, yang lelaki tadi bagi dia sebenarnya lebih, tapi sebab dia bagi rata, dia dapat kurang dari yang semestinya menurut faraid, maka kelebihan itu dia ikhlaskan. Jangan dia ungkit-ungkit balik, sebab bila dia ungkit balik, dia masuk dalam ayat Allah, la tubtilu shadaqatikum bil manni wal adha. Jangan kamu rosakkan perbuatan baik kamu, sebab 2, bil manni, ungkit-ungkit, ungkap-ungkap, wal adha, cakap yang menyakiti hati orang lain. Awak kaya sebab saya dulu sama bagi rata, kalau saya ikut faraid awak susah tau. Yang kelima, yang keempat, semuanya mesti ahlan lit tawarruk.
cukup syarat untuk orang sebagai penderma. Bila dia kurang syarat sebagai penderma, maka tidak boleh membagi rata. Tapi seelok-eloknya kita ikutlah hukum Al-Quran, hukum faraid yang tertulis. Tapi bila kita nak bagi rata pun, kalau cukup 4 syarat ini, tidak menyalahi hukum Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang berbagi Ustaz, ada 2 soalan di sini. Sebelum lanjut, jangan lupa dukung terus channel Hijrah Reaction. Terima kasih. Yang pertamanya, dia bertanya, saya nak tanya, apakah hukum seorang anak yang marah pada ibunya? Dia tunjuk tangan muka kepada muka ibunya. Soalan pertama, dia marah dan dia tunjuk tangan kepada wajah ibunya. Yang keduanya, apakah hukum seorang ibu nak kahwinkan anak perempuannya tapi anak tidak benarkannya? Itu 2 soalan. Baik. Yang dilarang dalam Quran kata saja, tunjuk boleh. Kita dah kaji tadi. Sedang kata sesikit-sikit huruf, fala taqul lahuma uff, alif fa. Biasanya bahasa Arab 3, memukul daraba, pergi zahaba, makan akala, minum syariba, tegak qama, duduk jalasa. Tapi untuk ini 2 huruf paling sikit, fala taqul lahuma uff. Sedangkan 2 huruf saja dilaknat Allah, apalagi sampai tunjuk. Tunjuk tak ada huruf Ustaz. Memang huruf tak keluar, tapi tunjuk kiri kasar, hati yang melawan. Oleh sebab itu ada dosa yang orang buat di dunia dia tetap sihat. Ada orang yang makan riswah, makan riba di dunia, badan dia sehat, umur dia panjang. Sebab apa? Nanti di akhirat baru Allah balas. Tapi ada satu dosa, bila dia buat di dunia dapat, di akhirat pun dapat. Apa itu? Uququl walidain, menderhaka kepada kedua orang tua. Ya Rasulullah, ya, apa itu akbarul kabair? Apa dosa yang paling besar di antara dosa yang besar? Kata Nabi 3. Yang pertama al-isyrak, syirik, mempersekutukan Allah. Yang kedua uququl walidain, menderhaka kepada orang tua. Yang ketiga, banyak riwayat. Salah satu menyebut at-tawalli yaumaz zahaf, lari dari perang. Yang satu menyebut makan riba. Tapi semua riwayat sepakat bahawa dosa menderhaka adalah dosa terbesar. Dosa kecil sarair, yang besar kabair. Tapi di antara kabair ini ada akbarul kabair, yang terbesar di antara yang besar, menderhaka kepada orang tua. Oleh sebab itu kita didik anak-anak ini di rumah tahfiz Quran, kita masukkan dia pondok kajian Islam supaya dia menjadi anak-anak yang berbakti kepada orang tua. Mati kita, bangun terjaga dia di tengah malam, solat tahajud dan witir, dia angkat 2 tangannya dengan meleleh air mata, dia katakan Rabbighfirli wal walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Pada masa Sayyidina Umar bin Khattab datang seorang mengadu kepada Nabi, ya Rasulullah, ya, anak saya ini menderhaka kepada saya, hukumlah dia. Umar bin Khattab akan menghukum anak. Manakala akan menghukum, anaknya berbicara kepada Umar, karena dia tahu Umar orang pemimpin yang bijaksana. Umar, ya, apakah kami sebagai anak ini ada hak pada orang tua? Kata Umar, ada 3. Apa hak kami? Bagi nama yang baik, bagi emak yang baik, bagi makan yang baik. Kata si anak, saya 3 tak dapat. Nama saya tak baik, emak saya tak baik, makan saya pun tak baik. Lalu apa kata Umar bin Khattab? Laqad aqaqtahu qabla an yaqta alaih. Wahai ayah, wahai bapa, engkau lebih dulu derhaka kepada anakmu sebelum anakmu menderhaka kepada engkau. Jadi bila selama ini kita tahu ada anak durhaka, ada juga bapa durhaka. Sebab dia tak bagi nama yang elok, tak bagi emak yang elok, dan tak bagi makanan yang elok. Mudah-mudahan kita selamat dari yang dua-dua ni, baik bapa derhaka maupun anak derhaka, insyaAllah. Amin ya rabbal alamin. Yang kedua, bolehkah orang tua memaksa anak untuk menikah? Dalam Islam ada 6 wali. Yang pertama ayah, yang kedua datuk, yang ketiga abang, yang keempat adik
lelaki, yang kelima abang ayah, yang keenam adik ayah. Tapi di antara 6 wali ini ada 2 namanya wali mujbir dalam mazhab Syafi'i. Wali mujbir, wali yang boleh memaksa. Wali mujbir 2 saja, ayah dan datuk. Jadi bila saya seorang ayah balik ke rumah, saya panggil anak perempuan saya, anak perempuanku, aku sudah nikahkan engkau dengan seorang lelaki di majlis tadi. Aku nikahkan engkau dengan anakku dengan mahar mengajarkan surah Ar-Rahman tunai, nikah sah. Sebab ada namanya wali mujbir. Tapi rasa-rasanya sekarang ni tak boleh kita buat. Sebab perempuan dia sudah masuk belajar universiti, dia ada kenal lelaki, dia ada suka. Maka dalam hal ini kita sebagai ayah, sebagai bapa, kita ditanya, ada tu orang lelaki yang datang nak meminang engkau, mahukah engkau dengan dia? Bila dia diam, kata Nabi cakap pasal ni, bila perempuan itu diam, as-sukutu alamatur ridha, diam tanda bersetuju. Diam dia, kena engkau dengan dia, dia diam, tanda bersetuju. Nah, dulu dah, sekarang tak. Nak dengan dia, nak sangat. Nah, sebab itu mudah-mudahan yang paling baik adalah kita tak paksakan, tapi yang paling baik adalah bermesyuarat. Kerana dalam Quran dikatakan wa amruhum syura bainahum, hendaklah bermesyuarat bapa bunda dengan anak, bermesyuarat. Bila kita bermesyuarat, apa yang kita tengok? 2. Idza ja'akum man tardawna dinahu, bila datang lelaki meminang anak gadis kamu, pandang 2, din agamanya baik, wa khuluquhu akhlaknya baik, baik agamanya, baik akhlaknya, fazawijuhu, nikahkan dia. Yakunu fuqara yughnihimullah, kalau dia fakir Allah akan buat dia kaya raya. Mudah-mudahan Allah bagi kita kelapangan hati untuk bermesyuarat. Amin ya rabbal alamin. Salamullah ala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.